Okay, assalamualaikum. Hari ini saya akan buat video simulasi pengajaran kaedah lakonan. Jo. Assalamualaikum, cikgu. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Duduk biar selesai, jangan ada yang tak selesai. Kalau tak selesai, betul. Selesai semua? Selesai. Hari ini, kita akan belajar bab 3, iaitu sejak faktor kedatangan Jepun ke Tanah Melayu dan juga kependudukan Jepun di Tanah Melayu, iaitu Sabta Pugil lah. Okay, jadi, kita akan mulakan sesi pengajaran kita pada hari ini. Tapi nanti akan ada satu aktiviti. Saya akan beritahu nanti ya. Baik, untuk aktiviti pengajaran. Okey, baik. Kita mulakan dengan faktor kedatangan Jepun ke Tanah Melayu. Kita kena ingat, Jepun bukan sahaja datang ke Tanah Melayu. Iaitu disebabkan oleh dia punya keperluan ekonomi negara dia dan juga kepentingan strategi ketenteraan. Sebab apa? Sebab masa itu Jepun dikenakan sekatan ekonomi oleh negara, oleh pihak bersekutu. Jadi dia perlu menjadi pemain ekonomi lah. Dengan cara apa? Dengan cara mengeksploitasi sumber bahan mentah. Okey, untuk kepentingan strategi ketenteraan pula, macam kita tahu, dulu dekat Singapura ada kamp tentera laut British. Jadi mereka datang tu untuk menguasailah Tanah Melayu dan juga Singapura ni, dan seterusnya dia orang boleh berkuasa ke Sumatera. Faham tak? Macam mana pula orang Melayu ni boleh terima kedatangan Jepun? Kalau kita tengok, takkan kita saja-saja nak biarkan penjajah masuk. Tapi disebabkan Jepun ni, dia menanamkan semangat anti penjajah barat. Maknanya ada slogan yang dibawa, iaitu Asia untuk orang Asia dan juga semangat Asia. Okey, kita balik kepada serangan Jepun terhadap negara kita. Serangan Jepun terhadap negara kita ni, macam kita tahu, Jepun ni dia mendarat dalam satu masa. Dan macam mana dia nak menguasai keseluruhan Tanah Melayu? Iaitu dengan dia menguasai Singapura. Bila dia menguasai Singapura, dengan otomatiknya dia menguasai semua Tanah Melayu, termasuk Sumatera dan sebagainya lah. Okey, ni dasar pendudukan Jepun negara kita. Maksudnya, macam kita tahu, ada tiga dasar, iaitu dasar pentadbiran, dasar ekonomi dan juga dasar sosial. Dalam dasar pentadbiran, Jepun dia macam memperkenalkan pemerintahan tentera Tanah Melayu, iaitu Tanah Melayu digabungkan dengan Sumatera lah. Lepas tu, pada tahun 1944, Jepun ni dia dapat tahu yang sistem politik dan ekonomi di Tanah Melayu dan juga Sumatera ni berbeza. Jadi dia asingkan pemerintahan tu, maknanya Tanah Melayu berada di bawah pentadbiran tentera Jepun ke-29 dan Sumatera kekal di bawah tentera Jepun ke-25. Seterusnya ialah dasar sosial. Untuk dasar sosial pula, dia tengok kepada pendidikan, sikap Jepun terhadap agama, catuan dan penghasilan makanan dan juga lain terhadap penduduk. Okey, baik, setakat ini semua faham ke? Faham. Okey, baik. Serah senyap ni saya takut lah. Okey, kalau ada dasar sosial ni, macam pendidikan, Jepun ditutup sekolah Inggeris, ditutup sekolah Cina dan dibuka sekolah Jepun. Okay, jadi semua orang kena nyanyi lagu Jepun. Terus sikap Jepun tak ada agama pula macam tadi. Dia hormat agama Islam sebab dia nak sokongan daripada orang Melayu ni. Jadi dia macam Islam ni tak terbuka lah di bawah Jepun. Itu catuan dan penghasil dan makanan. Catuan ni sebab apa? Sebab dia kata macam dia memperkenalkan adilan kawalan barangan dan faham penting. Dia untuk mengawal perkara lah. Dia macam tak nak perkara habis dan sebagainya lah.
Catuan tu untuk keperluan asas macam beras, gula dan sebagainya lah. Okey, setakat ni semua faham? Faham. Kalau semua faham, cikgu nak buat satu aktiviti untuk korang. Aktiviti tersebut ialah aktiviti lakonan. Okey, baik. Untuk aktiviti lakonan ni, macam ni. Cara lakonan, cikgu ada dua situasi. Maknanya ada dua kumpulan darah yang akan membentuk, yang akan buat satu situasi tu. Situasi pertama, perlu ada 5 orang. Dan situasi kedua perlu ada 3 orang. Susah tak cikgu? Senang je. Sebab skrip yang disediakan, kamu hanya baca skrip dengan menghayati je watak kamu tu. Kita pakai teknik dialog ataupun teknik skrip. Ada volunteer? Saya. Baik. Nama kamu apa? Saya Darwish. Darwish. Okey. Boleh kita tunggu juga tak? Ada lagi seorang perempuan volunteer. Lepas ni saya akan pilih. Okey, baik. Baik, yang ni untuk situasi satu lah. Boleh duduk. Okey, kita mulakan lakonan kita ya. Macam yang saya beritahu lah watak tadi. Okey, boleh teruskan. Datuk dan nenek dah tua kan? Jadi masa jumpa jajah negara kita dulu, datuk dan nenek dah ada kan? Ya, so datuk ingat lah masa tentera Jepun datang jajah tanah Melayu. Patut ceritalah sikit macam mana Jepun berjajah negara kita. Bukan diorang jauh ke? Ha, betul lah. Kenapa dia datang situ? Ha, sini aku cerita. Dulu masa Jepun datang ke negara kita, waktu tu tahun 1941. Masa tu Atuk masih belajar kat sekolah rendah. Kecoh satu kampung bila dapat tahu Jepun dah mendarat kat Kota Baru. Betul tu. Nenek pun rasa takut masa tu. Sebenarnya Jepun datang jajah negara kita ada sebab. Mereka nak memenuhi keperluan ekonomi dan kepentingan strategik mereka. Masa tu negara Jepun dikenakan sekatan ekonomi oleh pihak persekutu. Jadi kenapa orang kita boleh je terima mereka pada waktu? Mereka banyak guna propaganda sebenarnya. Contohnya semangat Asia dan Asia untuk orang Asia. Jadi mereka dianggap pembela nasib orang Asia daripada penjajah barat. Tapi kan tu, apa maksudnya Atuk cakap tadi mereka nak memenuhi keperluan ekonomi? Yelah negara kita, tanah Melayu kan ada banyak timah. Emas dan macam-macam lagi. Jadi mereka nak eksploitasi lah kekayaan hasil bumi kita untuk kepentingan mereka. Oh, faham. Habis tu yang saya cik kerjaan macam mana? Tak ambil ajar dalam Melayu ke? Bukanlah cu. Dan tu maksudnya dalam Melayu sesuai untuk kekenderaan Jepun. Di Singapura yang berdekatan dengan kita ada pangkalan tentera laut British. Jadi dengan pasu mereka kepada mereka dapat membuka laluan penguasaan Jepun terhadap tangga minyak di Sumatera. Macam tu lah ceritanya. Ingat ya, cucu-cucu Atuk jangan ikut langit Jepun ni. Suka ambil kesempatan untuk pada diri sendiri. Betul tu. Nanti kita akan dapat balasan macam yang mereka dapat. Baik Atuk. Baik Nenek. Okay, baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, maaf ya saya ganggu cik dan puan hari ni. Sebenarnya saya ada buat kajian untuk menetapkan kasih saya. Jadi saya nak minta izinlah cik dan puan ni untuk kita berbual sekali kasih. Oh tak apa, lagipun kami tak ada aktiviti yang nak dibuat. Maklumlah sudah tua, dah tak larang nak berjalan-jalan. Baiklah, izinkan saya mulakan ya. Nama saya ialah Hafizah. Saya daripada Universiti Sains Malaysia. Saya difahamkan Encik Haris dan Puan Izzah ni merupakan pegawai semasa pemerintah Jepun di Tanah Melayu kan? Jadi, eloklah kalau saya nak minta Encik dan Puan ni mengkongsikan pengalaman semasa kependudukan Jepun pada waktu tersebut. Apa kata kalau kita mengenalkan dengan Puan Izzah dahululah? Bak kata berbatas, ladies first. Pengalaman ya, apa yang saya ingat masa tu Jepun perkenalkan pemerintahan tentera pada waktu itu. Maksudnya, pemerintahan ini diterima daripada panggilan Agong Japanese Southern Army untuk dilaksanakan di Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Okey, kalau macam tu, boleh Puan ceritakan sikit macam mana cara pemerintahan tersebut? Okey, saya mulakan dengan dasar pentadbiran mereka dahulu. Pada awalnya, Tanah Melayu bergabung dengan Sumatera di bawah satu pentadbiran dan diletakkan di bawah pentadbiran tentera Jepun ke-25. Tapi pada April 1944, mereka dapati terdapat perbezaan sistem politik dan ekonomi. Jadi, Tanah Melayu dan Sumatera ditakbir secara berasal. Okey, faham. Terima kasih Puan. Tapi,
saya rasa saya perlu lebih fokus kepada dasar sosial yang berlaku pada ketika itu, memandangkan tadi-tadi saya berkenaan dengan dasar sosial. Jadi bolehkah saya meminta Encik Haris pula menceritakan? Ya, tentu boleh. Jika bercakap soal sosial, masa kita tahu Jepun ni bertindak menutup semua sekolah Cina dan sekolah Inggeris. Tak cukup dengan itu, mereka memperkenalkan pula sistem persekolahan Jepun yang mana bertujuan untuk menghapus pengaruh Barat dan menanam kesetiaan kepada Jepun melalui pendidikan. Wah, tapi kalau kita tahu agama sangat penting bagi ketika itu. Jadi kalau dari segi agama pula macam mana Encik? Ingat sajalah, Jepun ni amat hormati agama Islam dan adat Melayu kerana mereka tidak mahu dibenci dan ditentang oleh rakyat tempatan. Jadi segala aktiviti agama yang dapat dijalankan seperti biasa. Tapi ada lagi keburukan lain yang mereka buat, macam cantuan makanan dan penghasilan makanan. Semasa pentadbiran Jepun, mereka ada laksanakan ordinan kawalan barangan dan bahan penting untuk mengawal bakalan barangan. Tujuan mereka adalah untuk mengawal penjualan barangan keperluan asas seperti beras, garam dan gula. Wah, begitu rupanya semasa kependudukan Jepun dahulu. Baiklah, saya rasa itu je soalan saya dan saya ingin tamatkan di sini lah. Saya ucapkan terima kasih sangat-sangat kepada Encik Haris dan Pak Izzah. Sama-sama. Terima kasih. Okey, baik. Jadi sesi lakonan kita dah tamat. Okey. Apa yang kamu dapat dengan tengok kawan-kawan kamu ataupun kamu sendiri yang melakukan watak tadi? Kamu rasa apa yang kamu dapat? Ya. Tak apa, dapat benda lagi. Dapat tahu macam mana kita dijajah. Ah, betul. Lagi? Dapat tahu bagaimana Jepun jahat. Okey, bagus. Okey, baiklah. Apa yang cikgu nak beritahu? Dengan keadaan lakonan tadi, kalau kamu perasan, apa yang kamu baca ataupun kawan-kawan kamu baca adalah sama macam slide yang cikgu tunjuk tadi. Maknanya apa yang cikgu ajar, itulah yang kawan-kawan kamu baca, kawan-kawan kamu lakonkan tadi. Jadi, dengan aktiviti lakonan yang kita buat pada hari ini, cikgu percaya pemahaman kamu akan lebih kukuh dengan faktor kedatangan Jepun ke Tanah Melayu dan juga kependudukan Jepun di Tanah Melayu ini. Jadi, cikgu harap kamu semua faham dengan pengajaran kita pada hari ini. Dan nanti cikgu akan tinggalkan kamu dengan kerja dan kamu perlu hantar pada minggu depan. Boleh semua? Boleh! Okey, baik. Saya rasa itu je untuk sesi pengajaran dan pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.